sabda nabi dalam hadis kursi okey beda hadis kursi dengan hadis nabawi hadis nabawi bila nabi bersabda tapi bila hadis kursi nabi akan nabi bersabda bahawa Allah telah berfirman dua perkataan ya Nabi telah bersabda, itu perkataan nabi, perbuatan nabi dan pe, uh, perilaku apa nama pengakuan nabi. Tapi kalau hadis qudsi, Allah berbicara terus dengan nabi dan nabi menyampaikan kepada kita bahawa nabi telah bersabda bahawa Allah, okay bahawa Allah telah uh, berfirman. Ha uh, ya, yeah, berfirman. Maka sebab itu Uh, dalam hadis kursi ni Allah berfirman kata Nabi aku tidak akan menghimpunkan pada hambaku dua rasa takut dua rasa takut yakni barang siapa dan tidak pula menghimpunkan padanya dua rasa aman okey Aku tidak akan menghimpunkan kepada hambaku dua rasa takut dan tidak pula menghimpunkan padanya dua rasa aman. Yang ini barang siapa takut kepadaku di dunia, maka aku berikan dia rasa aman dekat akhirat. Dan barang siapa yang merasa aman padaku di dunia, maka aku beri dia rasa takut dekat akhirat. Hadis uh, Hasan dikeluarkan oleh Ibn Habban dan muhakkiknya menyatakan isnatnya Hasan. Maksudnya hadis ni baik, hadis ni baik, ya yeah? baik. Dalam hadis ini Uh, Allah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bercerita bahawa Allah telah menyampaikan berita itu kepadanya dan untuk disampaikan kepada kita apa dia maka tidak dihimpunkan dua keadaan. Apa keadaan tersebut? Keadaan pertama, siapa yang takut kepada Allah di dunia, maka Allah amankan dia di akhirat. Dua perkara yang berbeza ya sebab tu uh, ahli ulama ada menyebut bahawa takutlah kamu kepada Allah ketika kamu berurusan sesama manusia. Satu. Tapi jangan kamu takut jangan kamu takut kepada manusia ketika kamu berurusan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tonton pun boleh faham tak, ya. Takutlah kepada Allah ketika kamu melakukan urusan sesama manusia. Takut hukum hakam, tapi jangan kamu takut kepada manusia ketika kamu berurusan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah menyebut sifat pertama manusia adalah siapa yang takut kepadanya di dunia ini takut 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 itakuloh eh, takut lantas jadi taat takut kepada Allah mendekatkan diri kepada Allah takut melanggar perintah Allah Taala takut. Barang siapa yang takut kepada Allah di dunia maka Allah subhanahu wa taala akan memberi keamanan padanya di akhirat. Satu lagi golongan siapa? Wama, waman, amana? Nifid dunia. Siapa yang aman kepada aku dekat dunia ini? Siapa yang rasa tak ada masalah apa-apa, tak semayang pun tak apa, tak puasa tak apa, tak tutup aurat pun relax, tak ada masalah aman, tak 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 risau, tak risau. Azan lah macam mana pun dia relax. Datanglah PKP ke COVID-19, COVID-20 ke. Dia pun tak ada masalah apa. Tak ada masalah apa pun. Dia syirik ke, dia riba ke, dia minum. Harap pun dia tak rasa apa-apa. Maka Allah kata, dia akan ku berikan rasa takut pada pada aku dekat akhirat nanti. Siapa yang takut kepada Allah di dunia, dekat akhirat dia aman. Siapa yang aman terasa di dunia dekat akhirat dia akan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita kita bayangkan pada hadis ni apa yang kita perlu buat sekarang sebagai seorang yang hidup nak bertemu dengan kematian kita perlu membentuk ittaqullah takut kepada Allah. Bila mana panggilan azan hayya ala salah hayya 'alal-falah maka kita rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan takut itu memanggil kita terus untuk bersujud kepada Allah Taala. Jangan rasa aman. Hayya ala salah, hayya ala al falah. Aman, tenteram, tak terkejoh-kejoh. Kau datanglah PKP ni dah jadi hampir setahun dah PKP daripada 18 bulan 3 hari tu. Dah dekat 300 hari dah. PKP ni Dia tenang Dia relax Tak rasa apa-apa Nak kata baca doa Allahumma inna na'udzubika minal baras Wal junun Wal juzam Wa min sayyi'il asqam Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala Wa daraki syaqa Wa su'il qada Wa syamatatil a'da Tak adanya tak adanya nak baca, Ya Allah, tolong hindarkan kami daripada wabak COVID-19 ni, Ya Allah. Tak adanya. Tak ada rasa bimbang langsung. Ha, itu bahaya. Maka sebab itu, bila mana manusia disebut dalam hadis ini, dia perlu membina takut kepada Allah Ta'ala di dunia, maka di akhirat digantikan baginya keamanan. Tapi barang siapa yang rasa aman di dunia Orang lain kelang kabut beramal Dia relax, dia aman dia Dekat akhirat Dia akan rasa takut dekat akhirat nanti Ya, yeah? baik